Dah berapa lama guna minyak herba asma? Berapa lama tu saya tak ni lah, tapi setakat ni saya rasa dah 5-6 kali kot beli ni. Yang saiz ni lah? Yang saiz dua 30? macam ni lah. Ni saya beli untuk travel. Kalau yang saiz ni untuk travel. Macam mana boleh beli minyak ni? Orang yang kenalkan, so kita cuba sebab anak ni jenis dia punya antibody kurang kuat. Jadi kita banyak cuba, bila ni alhamdulillah sesuai. Dia pakai pun kahak senang keluar, tak perlu nak sedut-sedut kahak macam biasa. So alhamdulillah. Sebelum ni sedut kahak lah. Pernah ambil nap ke? Pernah selalu. Dia bawah setahun lagi. Dah ambil nap? Dah. Kos nap sekali ambil berapa? 60-70 sekali kan. So kalau macam minyak herba asma ni kalau pakai berbulan-bulan tadi yang banyak-banyak kali yang repeat tu, betul. alhamdulillah. So tadi dengar suami cakap yang pasal anak paru-paru tu. Anak saya lahir, dia ada masalah, dia masuk NICU 10 hari sebab masalah jangkitan kuman dalam paru-paru. Jadi memang kita orang ni jaga. Memang untuk dia tu kita cubalah mana yang kata terbaik tu kita cuba. Semua benda cuba dan alhamdulillah dapat yang ni sesuai untuk dia. Bila guna minyak herba asma ni memang sesuai. Alhamdulillah. Saya doakan juga lah semoga minyak herba asma ni sentiasa memberi kesihatan yang baik kat anak-anak puan.